Majlis dengan hormatnya Pilihkan bahagia Profesor Dr. Fauzan Nordin uh, untuk memberikan kata-kata Silakan Prof Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Wa, wa barakatuh. Asy saudara Syahran selaku timbal moderator dan juga timbalan pengarah Triple uh, ITE South Asia yang dihormati uh, yang berbahagia uh, Tan Sri Datuk uh, Profesor Tan Sri, Zul Profesor dan Zul Zulkifli Razak, Rektor International Islamic University Malaysia. Um, dan juga Datuk, Dr. Haji Azhar bin Haji Ahmad, uh, Pengarah Bahagian Perancangan dan Penyelidikan Dasar Pendidikan uh, uh, Kementerian Pendidikan Malaysia. Uh, Dr. Ilham Nasir, um, from TRIPA IT United States dan uh, dan juga profesor Rosnani Hashim, profesor emeritus Datuk Dr Jamil Osman, profesor Aslam, uh, Dr Azizan the researcher dat dan guru-guru, uh, para pendidik, uh, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat datang kepada uh, seminar kita uh, yang kita lakukan untuk uh, membentangkan hasil uh, laporan kajian kemenjadian Insan dalam aspek efektif bagi pendidikan menengah tinggi di Malaysia Ataupun dalam Inggerisnya uh, kita uh, namakan The Effective Aspect of Human Development in Secondary and Higher Education in Malaysia uh, research ini adalah uh, usaha kita dan UIA Di mana TRIPIT uh, merasakan uh, uh, proses Islamization dan Integration Perlu diharmonikan ataupun dikaji semula dengan falsafah pendidikan negara. Jadi inilah antara tujuan kita, kita telah buat riset ini dalam penama uh, kita daripada bulan November 2018 dan juga uh, sehingga 2020 uh, kita melibatkan 1174 murid sekolah, 180 orang pelajar universiti 96 orang guru, 14 orang pensyarah dan selanjutnya. Dan bajet, uh, thank you very much to TPIT United States. Uh, it will look it for us uh, for first AEMS, this project for 19.9,000 uh, Thousand US dollar and for the second uh, uh, AEMS research, uh, uh, 25.9,000 US dollar. So inilah usaha yang hari ini kita akan bentang. Uh, dan mungkin uh, Prof. Rusnani, Prof. Aslam dan juga Dr. Ilham akan uh, perincikan uh, hasil result yang kita uh, uh, dapati dan Alhamdulillah uh, kita akan tengok bagaimana kemajuan pendidikan yang bersepadu dan holistik uh, berasas kerangka kita namakan teori 3H iaitu head, kepala akal, hati atau saya namakan hardware dan tangan, amal, hand dan uh, agak uh, kita tengok bagaimana unsur-unsur kerohanian ini yang yang menjadi asas kepada falsafah pendidikan negara dan juga uh, ke, uh, yang kita percaya dalam Islamization and Integration Knowledge menjadi tunggak atau uh, bagaimana efek membentuk peribadi dan uh, seorang murid itu dan, dan selanjutnya menjadi rakyat yang manfaat dan sejahtera yang dalam apa yang diperkatakan falsafah pendidikan negara. Saya bagi pihak University South East Southeast Asia mengucapkan ribuan terima kasih pada uh, Kuliah Education yang memberi uh, kerjasama yang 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 uh, terutamanya uh, ketua penyelidik Profesor Rosnani uh, di, di, dengan uh, dengan uh, di, dibantu oleh Profesor Meritu Datuk Jaya Osman, Prof Aslam dan Dr Hazizan Nun dan juga guru-guru di Selangor dan yang peringkat keduanya kita buat di Kedah, di Terengganu, di Johor, kita mau ke Sarawak dan Sabah tapi kerana COVID-19 kita terpaksa batalkan tetapi walaupun bagaimanapun pun research dapatannya dapatan penyelidikannya itu amat merangsangkan. Kita interview orang Alostar saya sendiri ke Alostar dan juga di Sekolah Selangor dan sebagainya. Kita menemui sendiri guru-guru dan murid-murid bagaimana. Dan sekolah ini bukanlah sekadar sekolah uh, uh, kebangsaan malah sekolah jenis kebangsaan Cina juga uh, dan juga uh, kita uh, interview dan juga kita buat penyelidikan. Saya akan uh, apa, uh, sekali lagi, uh, thank you very much Jazakumullah khair to Dr. Isham the head of uh, of research for the whole world ya uh, untuk pengetahuan tentang Sri Zul dan juga kawan-kawan yang lain research ini bukan sekadar berlaku di Malaysia tapi berlaku juga di seluruh dunia di uh, South Africa di Kashmir uh, sorry di di India di Bangladesh di Bosnia di uh, di Indonesia dan uh, kita nak tengok bagaimana faktor kerahanian ini dalam membentuk Jiwa seseorang uh, uh, murid uh, Dengan ini saya ucapkan terima, terima kasih sekali lagi Pada semua pihak Wa bila hitafiq wa hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi, warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Abang Hujib Prof Terusnya kami menghormatnya menjemput Yang berwajib Dr. Haji Azhar Haji Ahmad uh, uh, Dari Kementerian Pendidikan Malaysia Untuk menyampaikan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saudara pengacara majlis yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Datuk Zulkifli Abdul Razak, Rektor Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Yang berbahagia Profesor Dr. Husnani Hashim daripada Kuliah Pendidikan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Mengelola internet daripada International Institute of Islamic Talk. para pembentang, para peserta, tuan-tuan dan puan-puan yang saya muliakan. sebelum dahulu saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan setinggi-tinggi uh, kesyukuran kepada Allah Subhanahu Taala atas segala limpah kurnianya dalam dan keizinannya kepada kita semua untuk dapat bersama-sama dalam sesi pembentangan laporan kajian kemajuan insan dalam aspek efektif bagi pendidikan menengah dan tinggi di Malaysia pada kali ini. Walaupun ia diadakan secara hmm. virtual, tetapi saya percaya apapun medium yang kita gunakan, kita berharap usaha ini akan dapat mencapai matlamat yang kita hasilkan. Saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak penganjur kerana sudi menjemput saya dalam bersama dalam sesi pembukaan ini saya merasa amat terharu dengan peluang dan penghargaan yang diberikan oleh pihak menganjur. Lebih-lebih membanggakan saya apabila saya dapat bersama dengan yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Datuk Zulkifli Abdul Razak walaupun secara uh, virtual saya melihat beliau adalah seorang yang saya sangat saya hormati dan saya kagumi terutama dengan keterampilan beliau sebagai tokoh pemikir dan pemimpin akademik yang bersuhu Bukan sahaja di peringkat serantau tetapi sehingga mendapat pengiktirafan di peringkat antarabangsa Yang berbahagia Profesor, Datuk-Datuk, Tuan-Tuan dan Puan-Puan ahli akademik yang saya hormati Bahagian perancangan dan penyelidikan dasar pendidikan atau disebut secara ringkasnya BPPDP Kementerian Pendidikan Malaysia adalah nadi kepada aktiviti perancangan dan penyelidikan dasar pendidikan negara. Selain berperanan sebagai agensi utama di Kementerian Pendidikan Malaysia dalam penggubalan dasar, perancangan pendidikan, penilaian dan pengurusan maklumat, BPPDP sentiasa menggalakkan warga pendidikan untuk menghasilkan kajian secara saintifik dan menyebarkan dapatan penjadikan tersebut agar boleh menjadi input untuk dijadikan sebagai penilaian, perancangan, pengubalan, penambahbaikan serta pengukuhan dasar pendidikan negara. Terutamanya dalam menetapkan hala tuju atau matlamat program pendidikan baru di Kementerian Pendidikan Malaysia. Selari dengan perkembangan masa kini, masyarakat umum menuntut warga pendidik untuk mempersiapkan pewaris masa depan negara yang berupayaan untuk menyumbang kepada usaha mencapai gagasan negara maju, negara yang mempunyai ekonomi berpendapatan tinggi serta negara yang berupaya melestarikan sumber kekayaannya dan negara yang berupayaan untuk mengekalkan kedaulatannya dalam persaingan global yang semakin mencabar pada masa ini jelas natijah yang diharapkan oleh rakyat Malaysia ialah kemenjadian murid yang bukan sahaja memiliki ilmu pengetahuan yang tinggi dan pelbagai kemahiran tetapi pada masa yang sama turut memiliki akhlak yang mulia serta nilai-nilai insaniah yang tinggi. Justru itu, kajian seperti yang dilaksanakan oleh Universiti Islam Antarabangsa dan Advancing Education in Muslim Societies IT yang melibatkan kepentingan domain efektif seperti ini saya kira amat bertepatan dengan plan pembangunan pendidikan Malaysia 2013-2025 iaitu untuk membentuk murid yang memiliki pengetahuan, kemahiran berfikir, kemahiran memimpin, kemahiran berbahasa, memiliki nilai etika dan kerohanian serta identiti kebangsaan yang kental. Justru saya yakin dapatan daripada kajian ini akan dapat memberi input yang berkualiti dalam usaha kita untuk mempertingkatkan kecekapan pelaksanaan program-program pendidikan sedia ada dan berupaya untuk menyelesaikan masalah pendidikan di pelbagai peringkat secara berkesan terutama dalam menangani isu berkaitan dengan pembentukan saksiah dan kemenjadian murid. Saya juga yakin bahawa usaha ini juga diharapkan akan dapat mendorong para penyelidik dan juga ahli akademik untuk terus menghasilkan penyelidikan yang menepati keperluan pada masa akan datang. Yang berbahagia Profesor, Datuk-Datuk, dan datin Tuan-Tuan dan Puan-Puan, para ahli akademik yang saya hormati, akhir kata saya ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan sedikit tinggi tahniah kepada Advancing Education in Malaysia Societies IIIT dan juga Universiti Islam Antarabangsa Malaysia kerana berjaya melengkapkan kajian ini bagi pihak Kementerian Pendidikan Malaysia saya juga ingin mendoakan agar kajian ini akan dapat dijadikan sebagai panduan serta dapat memberi manfaat kepada bidang pendidikan khasnya serta rakyat Malaysia secara umumnya dan saya juga ingin mengucapkan uh, sabas tahniah kepada para peserta yang menyertai pembentangan uh, pada dalam kajian pada kali ini dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim saya merasmikan pembentangan laporan kajian kemujadian insan dalam aspek efektif bagi pendidikan menengah dan tinggi di Malaysia pada kali ini Sekian, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Terima kasih uh, di atas uh, ucapan uh, yang berbahagia uh, Dr. Hajj, Dr. Haji Azhar bin Haji Ahmad Pengarah bahagian perancangan dan pendidikan pelajaran pendidikan Malaysia Pre-recorded speech <laughs> Terima kasih uh, yang berbahagia Dr. Uh, kita sangat berbahagia bersama kita pada hari ini Yang berbahagia Tan Sri, uh, Profesor Emeritus uh, Rektor uh, IIUM Dia Biasa beliau always meeting between meetings So Alhamdulillah so kita berjaya uh, menjemput beliau pada hari ini Walaupun beliau penuh dengan uh, komitmen-komitmen yang lain Jadi tanpa menangkan masa uh, Saya bersedakan berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri untuk memberikan kata-kata luar pada sekena Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata billah. Saudara Pengurusi, Saudara Syahran Qasim, uh, Saudara saya, Profesor Fauzan, um, Dr. Haji Azhar, Haji Ahmad, um, hadirin rakan-rakan yang dikasihi sekalian saya berterima kasih dan bersyukur kepada Allah Subhanahu kerana diberi izin dapat bertemu dalam majlis yang saya kira bermakna bagi saya kerana pertama kali saya menjejak kaki di UIM kita menjalankan satu apa tu perbincangan bagaimana kita nak membawa balik falsafah pendidikan kebangsaan dalam pendidikan kita yang ada di Malaysia ini dan saya mendapat sokongan daripada kuliah pendidikan Dr Profesor Rusnani salah seorang daripada yang membantu saya merasakan bahawa pada ketika itu falsafah pendidikan kebangsaan berumur 30 tahun tapi dalam interaksi kaya dengan ahli-ahli pendidikan termasuk naik naik chancellor bila bertanya tentang falsafah pendidikan kebangsaan seolah-olah perkataan ini tidak wujud dalam minda mereka. Ya. Saya merasa agak terkelan kerana ini adalah salah satu daripada falsafah daripada pendidikan yang ada di dunia. Tidak banyak negara yang ada falsafah pendidikan kebangsaan. Salah satu di antaranya adalah Malaysia. Dan falsafah ini saya telah kaji semasa saya menjadi Naik Chancellor di Universiti Sains Malaysia pada tahun 2000 sampai 2011 kerana saya masuk ke kapai mencari apa itu pendidikan. Ya. Dan bila saya dapat dokumen ini dan bila kita teliti sudah tentu dokumen ini mempunyai satu falsafah yang cukup mendalam walaupun dipanggil kebangsaan tetapi ianya berbentuk global. Banyak dalam makalah saya atau perbincangan saya menunjukkan bahawa pendidikan ini adalah pendidikan global satu falsafah yang global dan sekarang ini dimantapkan lagi dengan adanya covid the covid phenomena the covid pandemic shows that the falsafah pendidikan kebangsaan is global in its framework and is global in its reach so saya tidak faham mengapa kita ada falsafah ini kita ketepikan tidak ada perbincangan langsung dalam banyak apa ni percakapan kita kita bercakap tentang 4IR tapi kita tidak bercakap tentang falsafah pendidikan kebangsaan what is 4IR without the philosophy nobody ask that question ya yeah. kita mengatakan falsafah pendidikan kebangsaan ini seolah-olah tidak ada ruangnya apabila kita bercakap tentang tentang 4IR kita alhamdulillah menulis buku daripada ini saya think some of you might have read this book Ya. Dalam ini, kita ada satu bab menunjukkan apakah falsafah pendidikan kebangsaan dalam pembentukan 4IR. Maknanya kita tidak cicirkan falsafah pendidikan kebangsaan ini dalam semua kerja yang berkaitan dengan falsafah pendidik, dengan, dengan pendidikan kita. So, saya am amat mengharapkan bahawa kita dapat bawa balik falsafah pendidikan kebangsaan ini kerana pada hemat saya, apa yang berlaku dalam Malaysia bukan lagi pendidikan. Ya, yeah. it is no longer education. It is no longer education because let me share you just one slide before I go uh, to uh, to apa ni mana slide ni tadi. Uh, Ito, yeah, maybe. Yes, ini kau. kau. Uh -uh. Okay, yeah, we'll share. Okay, this one. Saya memanggil sistem pendidikan kita sebagai sistem pendidikan yang di diakronimkan sebagai weird. Ya. Yeah. Uh, Can we share that? Okay. Yeah. Sure. Yes. Okay. Yeah. The world that we want, uh, the world that we don't want actually, dalam konteks ini, apa yang saya maksudkan dengan weird tu? Ini, ini, ini saya punya characterization of Malaysian education system. In fact, globally pun sama juga. One, it is westernized. Westernized maksudnya falsafah pendidikan kita ataupun pendidikan kita mula bertukar melalui the industrial revolution of the 1100 uh, 300 years ago for the 1700 kita sudah menjadi satu gedung kita sudah menjadi satu kilang sudah kita menjadi satu apa ni fabric untuk menghasilkan modal insan bukan lagi insan ya yeah. modal insan itu berpaksikan kepada economic centric ini dia ini sekolah kita ni yang pakai baju putih itu adalah guru yang kita aduh ni yang tengah-tengah tu -tengah yang keluar ni adalah dia macam apa ni macam barang-barang yang tidak ada yang tidak ada apa tu uh, rohnya yang tidak ada nilainya yang tidak ada kemanusiaan ya yeah. uh, ini kena apa kena dorongan daripada industri industri yang mengatakan we only need certain group of people we don't need people without soul we don't need any people with philosophy we don't need people with values we just want to go and work in a factory earn money and that's it and that's education for them. Yeah. And kesudahannya, we are talking about this. You must be first in this. You must be first in that. Yeah. Sedangkan first ini tidak ada nilainya. First dalam QS ranking apa nilainya? Yeah. Dan kita boleh lihat sekarang ini dalam COVID ranking ini tidak ada hasil langsung dalam dunia pendidikan. Nobody cares about ranking anymore under the COVID because life matters more than just economic well-being. Yeah. And therefore, it becomes dehumanizing. Kita bercakap tentang nombor saja. KPI itu KPI ini peratusan kesudahannya. Kalau tidak ada nombor kita tidak berjaya. And this is something that I totally reject. Yeah, I totally reject and I can defend this. Whoever wants to talk to me about it. What is the alternative? The alternative sekarang ini WHO sendiri mengatakan sorry UNESCO sendiri mengatakan the futures of education learning to become wiser. What is learning to become wiser? kata mereka wiser means this ya yeah? wiser means the education must be wholesome holistic bukan saja west tapi east bukan saja agama tetapi yang bukan agama bukan sastra saja tetapi sains juga semua dirangkumkan wholesome education not just one dominant education it has to be inclusive semua pasut terlibat bukan yang ada berada saja yang tidak berada terpaksa panjat pokok mengambil ter mengambil internetnya that is not education education is a leveler of society and we fail to convey that yeah it has to be sustainable perkataannya sejahtera kita gunakan the, the malay word for sustainable is sejahtera bukan lestari i will talk to you about that later if you want to it has to be equitable semua orang mesti disejahterakan bila kita cakap tentang kesejahteraan bersama itu everybody is involved bukan yang kaya bukan yang di bandar saja tetapi luar bandar dicicirkan terus yeah And last but not least, it has to be resilient. Resilient inilah saya, apa yang saya harap akan Professor Noraini cakapkan. How do we bounce back when we are down? Yeah. And dalam context COVID, number of students does not bounce back. We find that depression increases, anxiety increases, mental health is because our students do not have the capacity to bounce back. Our students are not resilient. They are not taught the values to be resilient. And these are main issues. the education system must go through. Dan nah, maknanya kita bukan saja educate dia punya minda, cara berfikirnya, kita juga terpaksa educate hatinya, jiwanya. Yang dikatakan tiga H tadi itu, the heart, the head, and also the physical part which is the hand, including the emotion at the same time. And this is what education is all about. Then we bring in the word sejahtera because dalam fasafah ke ke kebangsaan kita mengatakan kesudahannya kemenjadian pelajar kita adalah apabila pelajar kita sejahtera dirinya. Siapa dia yang sejahtera dirinya? Apa itu kesejahteraan? Kita bercakap tentang perkataan sejahtera ini selalu. Salam sejahtera, sejahtera Malaysia, kedah sejahtera, kesejahteraan bersama. What is sejahtera? Who define sejahtera? If I ask anyone of you, we can give me an answer we are not able to give an answer kalau kita tidak tahu apa itu sejahtera how do you operationalize it yeah. sebab itu perkataan sejahtera itu dalam no, falsafah pendidikan becomes important it is a work that bring balance yeah. membawa balik keseimbangan daripada emosi jasmani apa tu intellect dan juga rohani there is the balance and therefore kajian yang boleh dilakukan oleh profesor Rosnani ini akan memberi kita balik timbal balik daripada apa yang dikatakan sejahtera tadi. It is a cycle of process inside out moving together. Ya, yeah. this is slide yang saya nak share because saya rasakan bahawa pengertian yang kita bawa dalam fasafa pendidikan itu mempunyai makna yang lebih yang lebih mendalam. Ya, yeah. Uh, dari segi apa yang kita nak bawa. So saya mengharapkan bahawa uh, perjumpaan hari ini akan dapat menukar terus makna pendidikan sistem pendidikan dan penyampaian pendidikan barulah kemenjadian murid itu mempunyai makna kalau tidak we just scratching the surface and we scratch the surface there will be no impact mentara itu kita akan diratah oleh covid-19 ini dan kita sudah nampak sekarang sekarang ini barulah tv mengeluarkan tentang remote remote learning kalau dulu online saja Universiti ini reject online saja, because we know online will not deliver. Many of our students are not even capable of reaching that online status. Yeah, kita bercakap tentang 4IR. Online kita kita, kita tak boleh uh, sediakan apa 4IR yang kita nak cakap. We need to go back to the basics, and I hope, insyaallah, uh, Prof Rosnani, I've just read briefly your paper. Uh, we'll talk about how important to create a human being rather than human capital. And that make a distinctive deviation from what we have now to what the post-COVID punya the education will be all about. Yeah, I'm sorry if I take a little bit more time, tapi saya rasakan ini satu peluang keemasan untuk kita berfikir bersama. Kalau kita gagal, kita akan gagalkan satu seluruh generasi yang sekarang ini terkapai-kapai untuk mencari apakah itu dunia baru. Yeah baru-baru ini Tun Arshad telah bercakapkan even profesor 2500 dia kata tidak ada kualitinya. Orang macam Fauzan, orang macam saya kami profesor, kami juga tidak ada kualitinya. Kalau kita tidak ada kualiti apa yang kita nak ajar pada pelajar? Ya, kita tidak layak mengajar kalau kita tidak ada berkualiti. Insya-Allah lusa saya akan berjumpa dengan Tun Arshad dan menanyakan dia apa yang dimaksudkannya supaya kita juga dapat selesaikan masalah tidak berkualiti ini. Ini kerja kita sebagai pendidik, ini kerja kita dan amanah kita untuk memperelokkan generasi yang akan datang insya-Allah. So dengan adanya seminar hari ini, insya-Allah I think we can go into a next level of thinking. What needs to be left behind, we will be left behind even the best university in the world in America and in UK are not performing. Ya, yeah, yang kita katakan world class ini di dunia mereka lah paling teruk sekali COVID. What world class university are we talking about if they can't even manage their own society? Dan kita nak ikut pula universiti ini, seolah-olah inilah yang katakan the weird model yang kita akan ambil dan kesudahannya kita juga akan kecewa dengan mereka. So saya minta maaf kalau saya rasa ini terkasar, tapi saya merasa cukup bergelora hari ini ya, yeah, yeah. dalam hal ini. Dan saya nak mengajak kita masing-masing berfikir, how do we put back Tuhan dah bagi kita satu keadaan supaya kita berfikir semula, membawa balik apa itu pendidikan dalam asas-asas yang dibawa oleh Islam dan perspektif Islam. Atas nilainya, we are not talking about religious education. We are talking about the value education that brings about what education is all about to create this kemenjadian murid. Menjadi apa? Itu soalnya. Dia menjadi juga tapi dia mungkin menjadi hantu. Ya Kita nak dia menjadi manusia macam mana kita nak menjadikan di manusia kita balik-baliklah kepada falsafah ini insyaallah so terima kasih banyak saya minta maaf kalau saya terkasar bahasa wabillahi taufik wa hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi warahmatullah terima kasih terima kasih yang bahagia profesor tan sri sama walaupun hanya 15 minit, uh, but it's full of uh, passion <laughs> dengan semangat dengan ada orang ada roh. <laughs> Insyaallah we will take whatever point you have delivered. Insyaallah we will deliberate on on them. Tansri, insya Allah, rasmi ikut uh, syaran, minta Tansri rasmi kan? Oh, okay, bro, uh, Tansri. Uh, oh, saya tadi. Just for record, ya. Yeah. Uh, terima kasih banyak atas lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Uh, saya merasmikan seminar ini dan kita berdoa kepada Allah SWT, kita diberi kerahmatan, keberanian dan juga kesanggupan untuk menjalankan amanah ini insya Allah. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih again. Terima kasih kembali kepada Tan Sri. InsyaAllah, we will uh, will be in touch. Uh, Prof. Fauzan, Prof. Roshani, Prof. Aslam, always uh, be uh, with you to support uh, yourself and the university in this very uh, important effort. Alhamdulillah, uh, now we are blessed uh, and honored to have with us uh, our dear uh, Dr. Ilham Nasir, uh, our AEMS Research Director. Now it must be midnight. Is it the in, time in, in Virginia? <laughs> yes, yes. What it's time uh, is that? 10 30. It's 10.30 at night oh, here. Okay, okay, well, 11 hours different. <laughs> So, inshallah, we thank you so much um, for being able to be with us. Um, before yourself, we have Prof. Fauzan and we have a rep from our education ministry. And we just heard from our dear beloved rector. Uh, as usual, he is full of zest and passion uh, when it comes to education. Alhamdulillah, we always benefit from our dear uh, rector. Now, without further ado, we invite our dear uh, Dr. Ilham Nasir to deliver her presentation. Yeah, doctor. Thank you so much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am very <laughs> to be with you tonight or this day. I am very humbled by this opportunity. I've been on for about 10 minutes. I did not understand most of the conversation, but I had the feeling that it was very important. Discussion around topics that interest me as well and as much as it interests our AIMS project. I will be speaking in English because, of course, I cannot speak in Malay. So, apologies for that. Um, but I can speak in Arabic sometime if you want me to. <laughs> I don't have a lot of time and I don't want to take from uh, Dr. Ruznani and the main study that we all are here to to listen to and discuss. But I want to very much um, honor the opportunity to be and to give some comments before the team in uh, Malaysia you know, presents their own results regarding the study in, in Malaysia. I have a PowerPoint presentation. Hopefully, technology will work and it will allow me to share it with you. I want to put it up just to help you uh, follow. Um, what i'm trying to convey here and i just want to uh, make the audience uh, uh, aware of what aims is all about as you know um, i'm the director of the uh, empirical research which is the mapping the terrain research it's part of uh, aims initiative and aims stands for advancing education in muslim societies it's an initiative of triple it which is the international institute of islamic thought and of course, um, you know, we have an office in Malaysia and you are, I'm sure aware of the organization and the activities. Uh, AIMS started a few years back as an initiative to contribute to the effort and reform of education. We, um, we situated the research, the empirical research at the core of AIMS because it's an important piece to add to this whole idea of reform of education. And we don't claim that we will fix the education system because we're doing or conducting empirical research. We're not claiming that we are actually, you know, have uh, solutions for all the problems of uh, education systems. But what we would like to contribute is a piece of uh, the empirical research of surveying that is part of this initiative that we call AIMS the um, empirical research at the core of aims has several objectives as you see here i'm highlighting the idea of the human development and i think the prof professor before me was trying to say you know how important it is to not just focus on education as a way for teaching and learning but also as a, a being as to be as learning to be as learning to become a human being and the human development approach gives us that window to look broader than just education system but looking at the whole trajectory of development whether it's a process or an outcome because we want prosperity for all we want people to live together we want people to become to be and to have meaning in their lives so this is why we are taking this agenda and looking at it broadly as a human development um, initiative uh, and research but we also have other research related objectives and aims one of them is to support evidence-based research conducted by muslim scholars and conducted in muslim majority societies with partners who are researchers in different countries that we have agreements and partnership with we also want to encourage this empirical research agenda so people can take whatever data we come up with or other groups come up with and actually um, analyze it understand it criticize it and put it in the hands of the public to you know to use and that's what we were trying to do in terms of the encouraging this empirical research agenda and then we want to make recommendations our contribution is and advancing education in societies is by making some recommendations related to policy, related to uh, curriculum, pedagogy. As we all know, there's a huge emphasis right now and these days on achievement and what countries score on which test, whether it's PISA or others. So what we would like to bring attention to is that there are some things we could do in the areas of policy, curriculum, and pedagogy. That actually can promote and can support academic achievement. In this case, we are looking at psychosocial aspects, at values, at competencies. People call it different names, people call it soft skills, life skills. We call it values because that these are important values for us as Muslim scholars. And then we would like to also, as part of our agenda, is to build this partnership and provide this authentic data that I uh, talked about earlier. And we see this as part of a bigger effort to reform education in general. And we like to look at this as an asset based approach, meaning that we're not looking for what's not working, but we're looking for what's going on that is working, highlighting that and trying to bring it to life to researchers, to scholars, to people in academics and in international and non governmental organizations, and so forth i don't want to take too much time on this so i'm, I'm uh, keeping my time here we, all of this that i'm talking about is in our report i you know it's on our website and it can be made available i don't know if someone can just put the link in the chat to the triple it website uh, the english version but all of this is to bring to you to your attention this whole bigger study that the malaysian team took on the malaysian data and and analyzed so, um, you know, we have a comprehensive framework that we we'll work with that we would like to uh, advance in our research and in our presentations and outreach. And we want to highlight this whole idea of the importance of a collective that is collaborative. Many of our societies that we are, are part of our studies are what's considered to be collective societies. And we want to encourage, actually, that, encourage it in a way that is not necessarily based on interest or very basic needs, but on the collaborative model of being together, living together, and caring for each other. So, mapping the terrain came to uh, translate these ideas into an empirical study looking at students in secondary education, their teachers, their parents. And the university students as well. We use the scale subscales to measure um, component, I mean constructs that you will hear about today from Pro Professor Rosnani: um, forgiveness, empathy, religiosity, and how these constructs interact together. So we used international um, measures that were used in different countries. Uh, forgiveness for example i used it and adapted it to the middle east and north africa region the religiosity measure was also used in 20 something countries so these are all, all adapted and went through this uh, uh, process to increase their sensitivity to muslim communities that are part of our study this gives you quickly the countries that we um, surveyed um, sampling uh, probably the malaysian team can talk about that we were able to collect data where it was possible where we had access in some countries we had random randomized sampling in some other countries we didn't and this is probably part of the limitation of this study our um, respondents as you see the majority were from bangladesh we have a large sample from Malaysia. That's I'm describing the data from all five groups that were part of the study in all of these different places, countries, and regions. Uh, this is just to give you an idea of the larger sample. 41 of the sample were students, we had parents, and we had university students. We learned a lot from this first study, and we actually are getting ready to release the results of the next round and we have an event on february 3rd to present the results of our next study the 2019 2020 these results that uh, we will talk about that i talked about we and the conclusions are based on the 2018 2019 study and um, we found that you know there there are models that we hypothesized regarding what predicts forgiveness what predicts the person who is more community minded and we found that empathy actually plays uh, all variables, all constructs had an impact on the uh, outcome, variables, forgiveness and community mindedness. But the magnitude of the power of the prediction was with the empathy. So if you are an empathetic person, if the person who you know filled the survey had high attitudes, high scores on empathy, it meant that this person, is more likely to have higher attitudes on forgiveness and the same with community mindedness so i think that in terms of what we learned that you know we're, we're confirming research previous research that empathy actually plays a huge role in building other values that are maybe harder um, to live with like forgiveness we talk about forgiveness a lot we preach it we uh, discuss it and we have so many different uh, teachings of the prophets, of the holy books, talking to us about forgiveness. But once you try to forgive the behavior itself, it becomes much more difficult and um, challenging. So, what we're thinking is maybe that if we learn, if we teach people to become more empathetic early in life, we can also teach them to become more forgiving. Of course, that means and here is the part of the recommendations for policy for curriculum and pedagogy that means that if we invest in these topics these topics that fall under this under umbrella of the learning to become we might be able to also influence values and influence um, acquiring these values and values represent higher ideas virtues but from that you go to the competencies that also are important to acquire as people develop in their developmental trajectory we have of course several limitations first of all it's a survey we took a, you know just a snapshot of what uh, was happening in these places using pencil and uh, paper surveys and we translated the survey into at least 11 languages that might have impacted some of our um, results but that's part of the research when you do a large scale study and multi-site study it's expected to um, to have some issues but with the translation of course the next round which we just finished we made sure the translation back translation process were much more rigid and much more um, in sync with what we would like to see and uh, finally just to say a word about you know how would the empirical research results impact is uh, the education system and beyond we take a whole system approach we think that in order for educators uh, policymakers scholars to look at reform in general we really have to look at all the components and i just named few here whether these are the personality traits the climate, the classroom environment, parental engagement, the staff and investment in the staff, teachers, faculty at universities, and then being more targeting, you know, very purposeful in the what i call intentional interventions rather than just intervening in general. i, um, I have a lot more to say about all of this, and i would like to invite you to attend our event. it's uh, on february 3rd and also to check the full report on our website and actually also full the, the full data because uh, the, i'm very excited that the malaysia team took on the professors took on to analyze the malaysian data i would like to see more of that and i would like to encourage this line of work because without us talking collaborating trying to understand the data it's really no use and so i want to thank you for this opportunity and uh, again, um, I hope that you enjoy the rest of this evening or the rest of the day. It's evening for me. Thank you so much. Thank you, Dr. Alham. Thank you. Thank you. Bye. Thank you, Dr. Uh, such a huge and comprehensive project involving more than 30, 40 countries. Alhamdulillah. Uh, yes. we, we have the report, we will share it with all our friends uh, in this area, inshallah. I think it must be cold now in Virginia. I in London. Yes, it's snowing outside. It's snowing. Okay, let's keep warm. <laughs> Thank you. Thank you so much. Have a good evening. Allah, a... I will be in touch. Bye bye. Alhamdulillah, yes. Alhamdulillah. Uh, sekarang kita yang bahagia, uh, Prof. Dr. Rosnani Hashim, uh, our anchor person in this project. inshallah. So without, uh, tanpa menengahkan masa, uh, kami dengan hormat disediakan bagi Prof. Osnan um, untuk memberikan pembentangan. Silakan Prof. Yes, Prof. Osnan ini. Rosnani, unmute uh, the mic. Okay, okay terima kasih, uh, Brother Sharan. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala isyafiq musallin wa ala al al ajma'in. Uh, nampak slide ni? Ya? InsyaAllah. Okay. seperti uh, yang Alhamdulillah kita telah mendengar uh, uh, ucapan yang bernas daripada Dr. Azhar diikuti dengan uh, Rektor UIA, Dr. Sri Zul. Uh, dan juga uh, sedikit maklumat tentang uh, kajian yang global ini daripada uh, Dr. Ilham dari AMS Triple IT USA. Ya. Jadi uh, saya bagi pihak rakan-rakan penyelidik uh, projek ini uh, akan cuba me memberi memperincikan dapatan-dapatan uh, dalam kajian ini dalam konteks uh, Malaysia ya. Dan Malaysia pun sebenarnya ia terbatas kepada Selangor. Kami memilih untuk melaksanakannya di negeri Selangor, sebuah negara, negeri yang besar dan mempunyai pelbagai ciri yang boleh kita kata mewakili Malaysia. Okay. Uh, sebelum saya teruskan, saya ingin me uh, memberi pengiktirafan kepada anggota pasukan pendidik kami terdiri daripada uh, Prof. Aslam, Pakai Ketua Pasukan Muhammad, uh, Prof. Fauzan, Profesor Mayar Azizan Nun dan juga Profesor Emeritus Datuk Wira Jamil Osman kami dibantu oleh enam orang uh, pemantu penyelidik daripada kuliah pendidikan. Uh, saya juga ingin mem uh, memberi penghargaan kepada uh, pe uh, pengetua guru pengangkanan, petakbir, guru dan murid 13 pas sekolah yang terlibat di Selangor yang namanya akan diketahui sekejap lagi. Pensyarah mahasiswa pentadbir Universiti Melayu, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, BPPDP uh, ya. Kemudian uh, bahagian pengurusan sekolah harian dan Jabatan Pendidikan Selangor Kerana membantu kami dalam uh, proses uh, Mendapat kelulusan dan juga uh, menentukan jenis sekolah ya. uh, Kemudian juga kepada AIMS atas dana pembayaran pendidikan yang telah disebut oleh Prof. Fauzan tadi Jadi kalau kita lihat uh, uh, tadi Dr. Ilham tidak menerangkan lebih banyak tentang theoretical framework dia. Ya. Jadi fokus pada kajian ini ialah kepada unsur 3H. H itu kepala kepala maknanya akal yang digunakan untuk penakulan dan juga uh, kecepat kecekapan kendiri itu self efficacy ya. Kemudian kedua hati iaitu jiwa rohani yang meliputi domain empathy dan juga perasaan kekitaan, sense of belonging pada sekolah, pada masyarakat dan dalam perhubungan. Ya. Kemudian, uh, eh, satu lagi lah tangan, hand, yang menunjukkan amal. Eh, di sini menunjukkan semangat dalam konteks kajian ini, merujuk pada semangat komuniti dan kepemaafan. Ya. Jadi, uh, kita melihat pendidikan dalam Islam sebagai pendidikan yang sepadu, holistik dan seimbang. Ya. Dan ini amat ditekankan dan kalau kita lihat pada nilai kepermaafan Islam ini amat tersalah dalam peristiwa pembukaan kota Makkah di mana Rasulullah, walaupun telah, di, telah dihalau keluar kemudian balik-balik sebagai victor pemenang ya, terbilang tidak berbalas dendam malahan beliau memberi kebebasan pada semua memaafkan semua termasuk Abu Sufyan yang sangat uh, uh, memusuhi beliau. Ya. Jadi uh, kemenjangan insan, insan yang kami bentangkan di sini yang merupakan uh, rukun keempat daripada uh, pendidikan UNESCO itu learning uh, kan ke, uh, yang ketiga eh learning to be uh, nanti kita akan huraikan sikit ya. Jadi ini fokus kajian ni kepada unsur untuk ketiga H dan perkaitannya. Dari ketiga H ni kita ada kita kata tadi saya dah sebut tadi jadi saya tak payah ulang lagi iaitu kepala, akal, hati, jiwa, tangan, Kemudian apa dia uh, skala atau konsep-konsep dan aspek yang terlibat di bawah setiap sesuatu bidang Jadi saya ingat <coughs> tak perlu saya beri uh, pendekatan yang panjang lebar tentang apa dia konstrukt yang ada Kalau kita lihat pada uh, skrin ini, kita ada tujuh konstrukt uh, yang dapat kita timbulkan daripada tiga H tadi Yaitu yang pertama empati, ini hati ya, kemudian kepemaafan. Jadi daripada daripada tarif empati, umpamanya keupayaan dan kesediaan untuk menimbang, merasa dan mengambil perspektif orang lain, nanti akan timbul tiga sub skala. Itu sub skala empati perspektif, empati afektif, empati kognitif. Ya. Jadi ni akan timbul daripada daripada, daripada uh, definasi yang kita berikan di sini ya. Uh, pula akan timbul daripadanya iaitu melupakan perasaan yang teguris. Ya, dan sebagainya timbul dua iaitu ke kepemaafan dari segi sikap dan kepemaafan dari segi dari segi uh, membuat uh, keputusan memaafkan. Apa, adakah kita mempunyai kriteria untuk memaafkan ya? Kemudian penakulan moral adalah kesediaan untuk menentukan kebenaran dan kesalahan dan bertindak ke atasnya. Jadi akan timbul dua penakulan moral efektif dan moral kognitif. Ya. Kemudian kebudayaan masyarakat, pegangan agama, kita lihat dua iaitu nanti kepentingan agama dan juga komitmen pada agama. Kemudian perasaan ke kita ini dirangkumi oleh golongan diterima, diperhatikan, di, maknanya ada sense of belonging, adakah kita diterima, adakah kita dibantu jadi dalam konteks ini kita ada tiga iaitu kekitaan sekolah, kekitaan masyarakat dan kekitaan perhubungan. Kemudian akhirnya kecakapan kendiri iaitu self efficacy. di sini percaya pada kebolehan diri untuk mengatur, melaksanakan tingkah laku yang diperlukan dan menyempurna, untuk menyempurnakan tugas. Jadi maknanya dari si kecakapan kendiri ini kita ada kecakapan kendiri usaha, effort, inisiatif ya, dan juga keperluan. Jadi itu uh, yang saya sebut tadi lah ya. Jadi kita ada tujuh tujuh uh, askel skala tadi dan ada pula mempunyai sub skala seperti dalam kurungan ni ya, ada dalam sub skalanya. Jadi jumlah sub skalanya banyak ya. Dan tidak semua tujuh sub skala uh, dan tujuh belas sub uh, sub skala ini diteliti bagi setiap kategori sampel. Kita ada empat uh, uh, lima kategori iaitu murid, murid sekolah, pelajar universiti, uh, guru, pentadbir sekolah dan universiti dan juga ibu bapa. Ya. Yeah. jadi kita kita ada uh, dalam kerangka ini ada satu model iaitu Y adalah fungsi X di mana Y ini adalah kepemaafan dan kita nak lihat kepemaafan ini dari segi variable lain. Ya. Yeah. Ini dalam konteks statistik lah yeah. ni uh, ya. okay. Jadi kalau melihat kerangka yang disediakan oleh Aims, mereka melihat adanya perhubungan antara semua skala-skala uh, ni dari, dari segi kepemaafan dan juga uh, uh, semangat pemikiran community uh, mempunyai mempunyai hubung kait dengan semua keagamaan ni, empati, penakulan moral, kekitaan dan uh, kecekapan kendiri. Jadi soalan kajian ada empat. Jadi soalan pertama ialah sejauh manakah institusi pendidikan iaitu sekolah dan universiti tadi menyerapkan ke tujuh, tujuh uh, skala tadi dalam kurikulum dan dasarnya. Yang kedua, ini institusi ya. Kedua, apakah sikap pelajar, ibu bapa, tenaga pengajar, pemimpin dan staf pentadbiran sekolah menengah dan universiti terhadap aspek-aspek uh, tersebut, yang saya sebut tadi. Yang ketiga, Terdapatkah perbezaan yang signifikan dalam persepsi terhadap skala-skala tadi atau variable-variable tadi berdasarkan jantina, umur, sekolah, latar belakang pendidikan, kumpulan etnik dan agama? Uh, yang keempat, wujudkah sebarang korelasi antara variable tadi yeah? uh, dan wujudkah sebarang model di, uh, regresi linear di mana variable kepemaafan adalah fungsi pada variable lain yang diteliti? Jadi ini dalam konteks Malaysia yang aim tu lagi besar ya. So setakat ni saya ingat jelas eh. Ini kajian yang kami buat. Metrologi kami seperti ini sebut kali Dr. Ilham tadi telah melalui survey tinjauan ya. Yeah? dan soal sidik bagi lima kategori ini adalah ada sedikit perbezaannya. Mungkin dalam murid sekolah tidak ada semangat community. tapi ada kepada guru sekolah. Jadi ada sikit-sikit skala yang tidak ada ya yang ada yang ada. dan kita menggunakan 5 titik skala Likert untuk setiap item dalam soal selidik tersebut yang atributnya ialah kepentingan, persetujuan, kemungkinan, perkaitan, kebenaran, kekerapan dan kebanyakan ya. Jadi kalau nak, nak dilihat di segi dari segi data ni kita akan lihat uh, semua kumpulan ini mempunyai 246 ni tapi macam murid dia tak ada yang community pemikiran community ya yeah. uh, kalau dalam yang di sini pelajar universiti ada semua tapi dia ada uh, dia ada tambah community ya yeah. kemudian guru dia ada semua whatever kecuali dia tidak ada semangat kekitaan sama juga dengan pentadbir dan juga ibu bapa jadi yang paling minima ialah ibu bapa lah. Ibu bapa dia, dia tidak ada dua askala iaitu kecepa, kecekapan kendiri, self-efficacy dan juga semangat kekitaan. Sense of belonging ini tak ada. Ibu bapa cuma ditanya tentang agama, empati, kepemaafan, penakulan moral dan pemikiran ataupun semangat komuniti. Dan kalau kita lihat dari segi keboleh asahan instrumen, kita dapati semuanya tinggi. Adalah sedikit sub-skala. Kalau kata kalau empati ada empat, adalah mungkin satu daripada empathy dan satu daripada penakuan moral yang kurang daripada 0.5. Yang lain ni semua lebih daripada 0.6 ya, 0.6. Jadi tinggilah ya. Okay. Sampel ni melibatkan ramai murid ya. It's a big study. Ada 1174 orang murid sekolah, 180 orang pelajar universiti, 96 orang guru dan 14 orang pesyarah daripada UM dan UIA ya. 51 orang pun tak sekolah dan 6 orang petak tak di universiti dan 712 orang ibu bapa bagi murid example. Uh, saya fikir dalam kajian penyelidikan di Malaysia setakat ini saya pernah buat lah ya. Bukan sedang nak dapatkan uh, apa ni, uh, respon daripada ibu bapa. <laughs> Maknanya pelajar kena balik bawa borang suruh ibu bapa diisi dan serahkan balik ke sekolah. Jadi kami sangat-sangat berterima kasihlah kepada pihak uh, pentadbiran sekolah kerana kalau tidak ada uh, usaha mereka untuk mas uh, mengingatkan ya uh, uh, murid-murid sebab bawa pulang mungkin kita uh, tidak dapatlah ini pun kalau kita lihat <coughs> mungkin 60% sebab jumlah murid sekolah ada 1174 jadi cuma lebih sikit daripada 600 ya uh, separuh adalah lebih kurang 600 kan jadi uh, lebih sikit daripada 50% lah uh, kita pun dah jangka kan kita takkan dapat banyak daripada ibu bapa. ya dan 13 buah sekolah yang, yang dilibatkan ini terdiri daripada pelbagai jenis. Ada 8 buah sekolah SMK sebab itu yang kami nak melihat secara uh, secara uh, keseluruhan ya, semua jenis sekolah yang ada. Eh. Jadi kita ikut uh, mengikut rasio dia. Kita ambil 8 buah, buah sekolah menengah kebangsaan. Sebuah sekolah kebangsaan Mubalik, saya anggap konvent ini sebagai sekolah, mubalik, sekolah menengah kebangsaan Mubalik. Sebuah sekolah menengah kebangsaan agama sekolah sebuah sekolah menengah jenis kebangsaan Cina, ya. Uh, sekolah sebuah sekolah SBK dan sebuah college vocational yang umurnya lebih daripada uh, 15 tahun lah. Ya. Dari enam buah daerah yang mewakili bandar luar bandar murid pelbagai kaum etnik dan agama dan dua universiti awam ya, di Lembah Klang. Kita, tak tidak mengambil sampel daripada universiti swasta. Ya. Uh, di, demikianlah taburan nama-nama sekolah tu. Ada tiga buah sekolah di Gombak, Uh, tiga buah sekolah di Kuala Selangor, dua sekolah di Petaling Utama, ini kawasan urban lah. Uh, tiga sekolah di Sok Benam, ini kawasan, uh, kawasan uh, rural Kelang dan uh, satu di Lulangan. Jadi me me memperolehi Beraitilah lah kepelbagaian sekolah dan guru-gurunya pun ada daripada tiap uh, di setiap sekolah. Dibilangan bilangan saja yang ada yang banyak, ada yang kurang dan pentadbir pun ada daripada semua sekolah ya, tapi tak berapa ramai ya. Uh, universiti ada uh, dan kita uh, maaf. Ah uh, taburan sekolah-sekolah itulah di sebab berenam dan di, di, dekat dengan Kuala Lumpur ya, Jadi kita ada jadi kita lihat apa jawapan kita untuk soalan yang pertama tentang kurikulum dan dasar. Uh, kita ambil maklum mungkin AIMS tidak mengetahui sangat tentang keadaan di Malaysia. Tapi kita memang maklum bahawa Malaysia telah pun mempunyai fasa pendidikan kebangsaan yang yang seimbang dan sepadu ya dan menekankan jari kita yang ingin melahirkan rakyat yang berilmu, berketerampilan, berakhlak mulia, yang sejahtera diri, keluarga dan masyarakat. Ini kita dah ada. Ya. Dan kita juga mempunyai kurikulum bersepadu yang integrasi nilai dan ilmu mentasi kurikulum. Ya. Uh, bahkan kalau menurut uh, Tan Sri Zul tadi, ya, dalam buku uh, yang kami keluarkan, uh, sunting bersama, FPK mendalui UNESCO dalam mengeluarkan learning pillars eh. Kita mengeluarkan 1988, mereka mengeluarkan 1996 ke silap ni eh, ni. Jadi kalau kita lihat dari segi kurikulum dan dasar pendidikan di Malaysia, kita nampak dia memang mendorong pendidikan untuk kemenjadian kemanusiaan, domain kognitif dan efektif. Memang kita mendokong tersebut. Jadi soalannya apakah FPK dan KBSM berjaya mengumpul aspek efektif atau itu yang kita nak, uh, nakkan data-data empirikal. Sebenarnya di peringkat tahun awal 90-an ada banyak kajian tentang nilai-nilai selepas dilancarkan KBSM dan kami di Jabatan Pendidikan UAE pun pernah membuat ini ya dan bertumut sakmantra. Dan ramai lagi saya naknya tentang values across curriculum yang dilancarkan dan telah pun dibentang dan dijadikan uh, dalam jurnal ya. Dan pada ketika itu ada juga sedikit kelemahan-kelemahan seperti tidak tersebut dalam 16 nilai nanti ya. Ini uh, uh, Tan Sri Zul ya, seperti yang kita dengar tadi mengaitkan FPK tadi Jerry ni dengan apa yang kita panggil empat tonggak dari UNESCO. Tonggak pertama learning to know iaitu dari segi peralatan kognitif, intelek. Kita dah ada intelek ya. Kemudian dari segi uh, pembelajaran learning to do. Mulai untuk melakukan. Ini kita ada jasmani lah kemahiran-kemahiran kemudian learning to ni learning to be pembajang untuk kemajadian maknanya kita menganalisis kemahiran menganalisis diri dan kemahiran sosial ya so, jadi kita sudah lihat ini kita ada rohani kita untuk menjadi insan yang sempurna serba boleh kemudian dari segi emosi kita boleh ni kita letakkan learning to live with others itu keempat eh, ya. tonggak keempat learning to live with others. Jadi kalau kita learning to live with others, maknanya kita kena faham nilai-nilai yang tersirat dalam hak asasi manusia, prinsip demokrasi, hormat menghormati dan sebagainya. Dan ini kita kaitkan dengan emosi. Maknanya program intipati FPK sudah ada sebelum empat tonggak pembelajaran UNESCO diwujudkan. Jadi kita telah ke depan sebenarnya ya. Dan jadi saya bila buat kajian ni kita lihat ya daripada 16 nilai yang kita yang kita senaraikan dalam kita punya KBSM, adakah yang merangkumi nilai yang yang nak dibawa oleh AIMS tadi? Jadi kalau kita nak pegang agama, apa dia nak 16 ni yang pegang agama? Mungkin kesyukuran dan kesederhanaan? Itu tuan-tuan, puan-puan sendiri jawab lah ya. Lagi <laughs> mem mem memberi uh, provoke saja ya. Kemudian uh, empati, memang ada empati di sini, tulis dengan jelas. Mana penakulan moral? Penakulan moral ni adakah dia rasional saja? Ha, sebab kita ada nanti kita ada penakulan moral emp empathy ya. Kemudian kecepat, kecekapan kendiri. Mana self efficacy tu di mana? Adakah berdikari, kerajinan, keberanian ni part of self efficacy? Kemudian semangat kekitaan ini, ya, sense of belonging ni. Adakah dia terangkum dalam dan community ya, ni kekitaan, bekerjasama, saling menghormati, kebersihan, semangat komuniti, kepentingan umum, keadilan, kejujuran, tapi kita tak ada kemaafan. Jadi maknanya ada benda yang ada dan benda yang tak, tak ada. Ini daripada beginning analysis ya. Okey, ah ni saya dah sebut tadi tak payahlah nak cerita panjang-panjang ya. Ah, tak ada masa kita nak nak tengok. Tapi untuk murid sekolah umpamanya lah sekarang saya tengok satu saya ambil satu kes murid sekolah. Kalau kita lihat instrumen yang kita gunakan ni, saya kata tadi dia punya keesahan 0.93 semuanya lebih daripada 0.5 kecuali ni empathy kognitif dengan penakulan moral efektif. Jadi adalah satu atau dua subskala skala yang yang kurang, ya. Okey, dapatan soalan kajian nombor dua iaitu apakah sikap semua pelbagai kategori sampel ni terhadap enam faktor efektif. Jadi ini yang dari segi deskriptif statistik mean ya. kalau kita lihat di sini ya murid universiti, guru, pegawai tak pentadbir, ibu bapa. Kalau kita lihat di sini, yang paling tinggi, yang paling tinggi antara semua-semua ni, nilai-nilai yang 13, 15, 16 ini adalah pegangan agama. Dan juga komitmen agama, tinggi. Jadi dalam satu konteks rakyat Malaysia ni pegangan agama dia kuat. Maknanya murid ke tak, tak kisah siapa, semuanya agama nombor satu. Kemudian komitmen uh, agamanya maknanya dia akan baca buku agama, dia akan attend uh, kegiatan agama pun pun tinggi. Tapi kita tak tanya yang dua orang ni, ya. yang kita tanya yang tiga ni. Ya. Pun hampir empat dekat atas. Ya. Dan empathy, empathy perspektif, dari segi perspektif kita lihat pandangan, pandangan orang lain ya, pun tinggi. Semuanya empat, ah, ha, hampir empat dekat atas dalam lima poin skala Uh, skala uh, likert ni dia dah tinggi lah tu di empat ke atas tu ya. Jadi tapi yang rendahnya di mana? Saya tengok yang rendahnya ialah kalau kita lihat 3 point kurang daripada 3.5 ialah empati kognitif maknanya menggunakan pemikiran dan membuat keputusan juga menggunakan kriteria. ini nampaknya kita lemah. Kita kurang di sini. Ya. yang lain tu yang lain tu tinggi. Yang yang ada yang lain tu sikit-sikitlah. Tak sama sama ni tinggi ni ni kurang bagi murid-murid ya. Jadi ini ini gambaran lah. Dan kalau kita lihat pula uh, uh, perbandingan antara lima kategori tadi mengikut setiap skala, kita akan dapati yang paling tinggi tadi kita kata agama. Ya. Benda semua tinggi. Dan yang yang anehnya, kalau pada saya lah anehnya sebab patternnya sama. <laughs> Maknanya pattern lima kategori ini, kalau lima kategori kat sini yang paling tinggi, ni tengah-tengah sini, dia ada, dia ada gelombang. Jadi maknanya ada konsistensi antara antara rumah, ibu bapa, antara sekolah dan antara murid-murid. Jadi jadi ini ini uh, pada saya menarik lah ya. Maknanya uh, is consistent. Uh, dia bukan maknanya uh, Suddenly sini kita tengok sejauh sangat ke bawah. Atas sini satu sangat tinggi. Ya, tapi tak, ni ini macam ada gelombang konsisten, uh, ya, ada pattern konsisten ya. Kemudian kalau kita lihat uh, seterusnya ya. Jadi kesimpulannya semua kategori mini lebih besar daripada 3. Agama, kepentingan agama dan komitmen lebih besar 4 atau lebih. Empati ni ada saya ingat tak payah sebab saya dah dah sebutkan. Uh, a tak banyak masa. Okey soalan nombor tiga ialah apakah perbezaan terdapatkah perbezaan signifikan dalam persepsi mereka terhadap lima aspek ni dari segi Variable bebas ini ya. Saya bagi satu jadual je untuk uh, memudahkan. Kalau di sini dari segi lokasi kita uh, bandar luar bandar jadi ujanti sajalah ya. Jadi bagi murid tidak signifikan sama ada kita bandar atau luar bandar dari, dari, untuk semua skala, skala ni kecuali pemaaf dan kekitaan hubungan. Maknanya luar bandar lebih besar lagi. Maknanya orang luar bandar ni lebih pemaaf dan lebih banyak hubungan antara satu sama lain. Ha, mungkin ni ciri luar bandar. Eh. Di segi universiti tak signifikan antara uh, university universiti. Yeah, sebab kita tak ada bandar luar bandar. Dua universiti saja antara universiti tak signifikan kecuali agama di mana UIA lebih besar minyak daripada UM. Mungkin kerana falsafah universiti kan. Jadi itu kita dah, dah boleh duga lah kan. Bagi guru tak ada beza sama dua bandar atau bandar pada skala ini pentadbir uh, tidak signifikan antara sekolah uh, pentadbir sekolah dan universiti kecuali kecekapan usaha. Maknanya pentadbir sekolah dalam kecekapan usaha ni maknanya dia work dia work dia mo effort lah put more effort. Sekolah lebih besar daripada universiti kerja dia lebih banyak kan. Bagi ibu bapa tidak signifikan antara bandar dan luar bandar kecuali bahagian agama dua bandar lebih lebih besar daripada min bandar. Ha, kita jadi maknanya luar bandar ni masih ada nilai-nilai tradisional ya yang di yang masih kukuh ya. Dari segi jantina lelaki dan perempuan murid ada beza yang signifikan bagi separuh ya dan dan yang yang signifikan itulah bahagian macam empati ya di mana nampak sangat dia mungkin sama dengan naluri wanita ya wanita lebih banyak empati kan Mungkin lebih banyak uh, apa ni uh, uh, apa uh, uh, kecekapan kecekapan usaha <laughs> jadi dia ada nampak di situ. Kemudian bagi universiti tidak ada signifikan ya antara jantina kecuali agama dan empati di mana pelajar perempuan lebih daripada pelajar lelaki. Ini sesuai dengan naluri wanita kan. empati efektif dan agama Guru tidak ada signifikan different dari segi uh, lokasi, dari segi jantina. Kemudian pentadbir tidak ada signifikan difference kecuali agama. Guru uh, pentadbir perempuan lebih tinggi daripada pentadbir lelaki. Perempuan ni kuat agama eh. Kena <laughs> bagi ibu bapa. Bagi ibu bapa ada signifikan kecuali agama, komuniti dan moral, ya. Yeah? Maknanya uh, ibu bapa lelaki ni lebih daripada ibu bapa perempuan dalam aspek ini dan saya tak uh, saya rasa ini berkerana hidup berkomuniti ni kalau bapa lelaki muslim dia seling ke masjid kan jadi dia ada banyak yang inilah daripada wanita dia banyak duduk rumah ya jadi ada dia punya maknanya dia uh, menepati apa ciri-ciri yang kita lihatlah ya? kemudian yang uh, menarik di sini ialah sama ada perbezaan di segi kumpulan etnik ya jadi kita dapati untuk murid sekolah ni ada perbezaan sangat ketara dalam uh, dalam uh, aspek-aspek ini dari segi etnisiti Melayu, Cina, India dan juga lain-lain ya. Universiti tidak ada sebab kebanyakan pelajar tak, tak, dibuat mungkin pajar Islam banyak ya. <tuh> dan juga yang yang, yang jelasnya bagi ibu bapa dengan murid ini ada persamaannya. Keduanya ada significant difference dari segi etnisiti dan juga dari segi agama untuk ibu bapa ni ya. Ah, uh, lain tak signifikan. Jadi di mana signifikannya itu saya nak, nak cuma sebutkan ya. Uh, ni tujuan T sebut uh, ANOVA tadi ya. Bagi murid sekolah didapati bahawa ada perbezaan dari segi tahap persekolahan. Yang yang nampak jelas ialah pelajar college vocational ni berbeza dengan pelajar tingkatan 3, 4 dan 5 dari segi penakulan moral, empati dan semangat kekitaan. Di mana mereka lebih tinggi ya. Pada segi kumpulan etnik ya, bagaimana ia berbeza kita buat lagi test kita dapati bahawa etnik Melayu bezanya signifikan dan positif berbanding etnik Cina India untuk skala pegang agama empati dan kepemaafan ya yeah? uh, dan bagi penalaku moral pula begitu juga uh, etnik Melayu melebihi etnik Cina dan India bagi kesedaran diri etnik Melayu masih uh, uh, lebih baik berbanding etnik Cina dan uh, etnik Cina pula berbeza dengan etnik India. Bagi semangat kekitaan etnik Melayu, uh, min dia positif dan uh, signifikan berbanding etnik Cina, sementara etnik Cina berbeza dengan etnik India dengan min negatif. Min negatif maknanya orang India lebih baiklah dari segi semangat kekitaan daripada orang orang Cina. Jadi kita boleh buat, uh, saya tak buat saja, arrow lah tunjukkan arah dia tu ya. Kemudian dari segi jenis sekolah, kita dapati juga gini ya. Beza min signifikan bagi semua subskala. Semua subskala ada ada perbezaan. Kita cek lagi, iaitu saya cek satu saja sebab banyak eh. Ya. Satu saja pegangan agama, kita nampak SMK berbeza dengan signifikan dengan SMJK, SMKA, SABK dan K College Vocational. Maknanya SMK jauh bezalah. Tapi tak berbeza dengan sekolah mubalik. Dari segi min dia tak ada significant difference. Yang lain ni dia beza banyak ya. jadi uh, jadi bolehkah disimpulkan aspek pegawai agama yang dipupuk di uh, jenis banyak jenis sekolah ni, dua jenis sekolah ni yang balik dengan SMK ada, ada adalah sama berbanding dengan sekolah jenis lain ya. Pegawai agama di SMK pula lebih besar bersemua sekolah kecuali SABK. Jadi mungkin ini bersesuaian dengan matlamat sekolah itu ya. Kemudian SMJK berbeza dengan amat ketara dengan semua sekolah lain Di mana nilai min SMJK adalah rendah dibanding semua Walaupun dengan SMK uh, Mungkin kan ini bermakna bahawa murid SMJK tidak ditanam dengan pegangan agama yang tinggi Ataupun uh, uh, budaya tidak menekankan agama yang tinggi ya. Jadi kalau kita nak lihat ya, dari segi deskriptifnya uh, yaitu uh, etnik, etnik etnik di sini, kemudian skala-skala di sini, kita akan dapati bahawa kalau min dia 4.44, mungkin yang layu ni tinggi pada min, tapi China ni rendah. India ni, India hampir. Yeah. Others ni tinggi. Walaupun dia tak ramai, tapi dia tinggi juga. Yeah. Jadi kalau kita lihat, boleh kita baca jadual min ni untuk melihat bahawa umpamanya macam kecakapan kendiri 3.41 keseluruhan, jadi masih kumpulan Melayu dan juga kumpulan India mengatasi min ya, dan juga kumpulan others tapi Cina kumpulan dia rendah. Ya. Kebanyakannya kumpulan Cina, uh, uh, murid murid Cina ni dia rendah. Uh, jadi min guru tak payah saya sebut. Ya. Okay. Kalau kita lihat ya, secara, secara detail lagi mengikut sekolah-sekolah tadi kita tengok tengok bahawa seperti yang sebut tadi sekolah pegangan agama semuanya paling tinggi kuning ya tapi kalau kita lihat sekolah ni sekolah yok kuan ni yang paling tinggi adalah empathy agama ni rendah 3.27 tapi yang paling tinggi dia adalah empathy ha jadi ini yang yang lebih ketara ya boleh lihat dari segi berbanding dengan sekolah ya ha, yang lain tu mungkin tak banyak bezalah kena check detail lagi Okey, Adakah sebarang korelasi di antara enam variable dan wujudkah model tu ya? Jadi kalau kita lihat uh, korelasi bagi murid sekolah saja, umpamanya murid sekolah semuanya signifikan. Maknanya semua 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 skala ni mempengaruhi kepemaafan mereka. Ya, dan kalau kita lihat kepemaafan tu ya, mana kepemaafan di sini kepemaafan signifikan dengan agama, signifikan dengan empati, signifikan dengan penakulan, signifikan dengan kecakapan kendiri, signifikan dengan kekitaan. Maknanya murid sekolah bagi murid sekolah semua ni ada kaitan yang sangat sangat kuat eh. kalau pentadbir umpamanya pentadbir dia ada uh, bidang yang tak, ada perkaitan lah, tak ada korelasinya umpamanya yang signifikan eh. Umpamanya pegang agama dengan empati, penakulan moral ni kurang, tak ada tak signifikan. Pegang agama ni berkaitan dengan kepemaafan dengan perasaan kekitaan. Ya. Tapi kalau kita lihat kepemaafan dia berkaitan dengan semua, semua dia berkait. Ya. Jadi jadi inilah yang nampak. Tapi kalau saya nak uh, ringkaskan, adis uh, ni menunjukkan umpamanya dalam model ini uh, variable tadi lima variable ni menyumbang sebanyak 30% kepada kepemaafan. Maknanya 70% itu tak tahu apalah. Tapi 30% ni disumbang oleh variable ini. Dan variable ini nilainya tak besar. Yang besar sekali di sini ialah empathy dan pegangan agama. Empathy lah yang paling besar untuk murid ni yang menentukan kepemaafan dia. Ini sama dengan apa yang Dr. Ilham sebut tadi. ya. Kemudian pelajar universiti pula, cuma dua saja yang signifikan dengan kepemaafan, iaitu empathy dan penakulan moral. Bagi guru pula, empathy dan kecekapan kendiri. Bagi pentadbir, Penakulan moral dan kecekapan kendiri. Jadi pun tak, boleh, tak ada empati. <laughs> Nampaknya sesuai lah pentadbir. Dia tak boleh kasihan sangat. <laughs> Jadi dia lebih kepada menggunakan penakulan dan juga uh, kecekapan kendiri iaitu self-efficacy. Dan ibu bapa pula kalau kita lihat, ibu bapa kalau kita lihat semuanya mempunyai pengaruh pada ketiga-tiga ni mengaruh kepada kepemaafan dan yang paling besar ialah empati empati dan penakulan moral. Jadi apa kesimpulan kita buat boleh buat di sini maknanya a uh, saya dah sebut tadi ya saya dah sebut a uh, kalau kita lihat semua ni empati, penakulan moral, kece kecekapan kendiri, pegangan agama dan perasaan kekitaan adalah penting bagi kepemaafan. Model ini menunjukkan maknanya kalau kita nak lahirkan rakyat Malaysia yang pemaaf yang sangat penting dalam konteks masyarakat majmuk ya dari segi agama majmuk agama majmuk majmuk uh, majmuk uh, agama dan majmuk bangsa ya etnik uh, sekolah kita harus menekankan perkara-perkara ini ya yeah. uh, okey untuk menutup ya yeah. uh, kelima kategori memiliki perkembangan efektif yang sederhana dan baik dalam Uh, berdasarkan 5, 6 atau 7 subskala yang diteliti. Kesemua kategori sampel mengakui kepentingan agama dan komitmen yang tinggi. Uh, jadi soalannya yang boleh kita keluarkan, adakah ini bukti, adakah ini bukti empirical bahawa FPK telah dihayati? Atau adakah ia timbul daripada sekolah atau daripada rumah dan masyarakat? Di eh, mana datangnya itu? Yeah. Sebab kalau kita lihat tadi ada dia punya dia punya konsistensi Uh, antara ibu bapa dengan murid. Ya. Yeah? Jadi adakah ini ditanam di di rumah atau dalam sekolah? Ya. Yeah? Ataupun dua-dua sekali. Ha, uh, itu yang uh, yang tak dijawablah tapi maknanya uh, memang FPK itu nampak macam telah dihayati dari segi dari segi agama dan komitmen pada agama. Uh, kemudian tidak dapat perbezaan signifikan antara variable yang kita kaji tadi. Kemudian uh, terdapat uh, significant difference ya, perbezaan signifikan bagi murid sekolah dan ibu bapa antara tahap sekolahan, jenis sekolah dan kumpulan etnik dalam beberapa sub skala dan faktor yang dikaji, maknanya ada difference. Kenapa ada difference tu ya? Kemudian model yang dikaji iaitu kepemaafan sebagai fungsi lima variable bebas ada sahih maka pendidikan di sekolah harus memberi tumpuan pada variable yang signifikan seperti kepemaafan, penakulan moral, semangat kekitaan dan pemikiran komuniti yang kurang diberi tumpuan. Ya. Kemudasarkan jenis sekolah yang digarisi oleh etnisiti dan atau agama, boleh disimpulkan bahawa etnisiti membawa pelbagai budaya dan kepercayaan yang mewarnai sikap efektif dan juga 3H murid. Oleh itu, kurikulum sekolah perlu dilihat semula untuk mengurangkan jurang antara jenis sekolah dan juga kumpulan etnik dalam konteks ranah efektif demi learning to live bersama. Kalau kita nak menghayati yang keempat tadi, kita kena buat sikit perubahan lah sebab ada, ada beza sekolah-sekolah ni berdasarkan etnisiti ya. Yeah. Kemudian uh, bagi pembentukan karakter sebab kita dalam FPK kita tekankan nilai. Jadi kita banyak memberi dalam moral, uh, mungkin Wish Lanshi daripada UM ada di sini <laughs> yang mengajar pendidikan moral ya. Yeah. Kita banyak learning to know. Dia tahu, dia tahu kita preach, dia tahu, dia tahu, dia tahu agama dia, dia tahu, dia tahu, dia tahu. Tapi kita kurang learning to do. Learning to do ni maknanya membuat di sekolah sendiri ya kita buat laksanakan di sekolah kebersihan sekolah ya kita buat sesuatu jadi lama dia, dia akan jadi learning to be ya dan learning to live together jadi di sini uh, saya ingat kita kurang ya learning to do ni jadi saya mungkin kita boleh lihat model Tokatsu di Jepun yang dia tak banyak preaching ya tapi dia banyak buat learning to do di sekolah jadi jadi rakyatnya lebih uh, dari segi uh, mempunyai uh, uh, akhlak dan bermoral dalam konteks masyarakat dia uh, tanpa banyak preaching dan hidupnya lebih tenang lebih, lebih bersama dan sebagainya uh, berbanding dengan kita lah jadi mungkin ini yang kita boleh fikirkan dari segi perubahan kalau nak lakukan kita perlu wujudkan lebih banyak learning to do ya, daripada learning to know saja. Okay, ini saja yang uh, dah banyak makan masa dah ini saja yang dapat saya bentangkan uh, mungkin kita boleh buka kepada sesi uh, sesi apa soal jawab perbincangan. Beradik terima, terima, terima kasih, terima kasih prof. Okey, kita ada tiga soalan. Ah uh -huh. masa pun uh, terbatas. Saya baca tiga-tiganya sekali prof ya. Eh. Uh, dari Dr. Hajah Roziah. Uh, mungkin salam prof, mungkinkah terlalu cepat kita buat rumusan perbandingan antara jenis sekolah? kerana hanya ada sebuah sekolah SMGK sebagai sampel. Itu yang pertama. Yang kedua daripada Abu Zarin, dapatan kajian menunjukkan konsistensi antara FBK dengan teoretikal dengan teoretikal. Uh, namun wujud perbezaan dari sudut praktikal di mana isu gejala sosial dan jenayah tidak berlaku penyusutan. Apa pandangan Prof, di manakah kelemahan dan kekurangan sistem? pendidikan negara kita. Dari sudut agama nampaknya dapatan kajian prof sangat signifikan dan akurat dengan dalil akli dan nakli. Mm. Tetapi dari sudut pengamalannya sangat lemah. Apa komen prof? Yang terakhirnya dari Samsudin uh, menarik tentang dapatan mengenai agama dalam kalangan pelajar di sekolah. Kajian-kajian dalam kalangan Muslim di negara Muslim minoriti Western countries menunjukkan wanita mempunyai pegangan agama yang rendah berbanding lelaki. Mm. Menurut pendapat Prof, adakah perbezaan latar belakang sosial mempengaruhi dapatan ini? Mr. Prof? Terima kasih, Md. Uh, Syaran. Okay, soalan yang pertama daripada Dr. Ruziah tu. Mungkin, ini mungkin maknanya kita boleh recommend lebih banyak kajian sebab kami uh, terbatas dan kami lihat ikut proportion lah sebab kita nak bagi gambaran murid uh, di Malaysia, jadi sudah tentu yang paling banyaknya SMK tapi kita tak mahu ketinggalan nak mendapatkan pandangan daripada murid daripada sekolah Cina eh jenis sekolah Cina. Jadi kita ambil satu sekolah dalam kawasan sebut sebenarnya. Saya ingat kita pergi pada dua tapi kita cuma dapat saya uh, kita ada ada juga nak pergi satu buah sekolah Katolik di PJ tapi guru besar tak mahu bekerjalah. a uh, sekolah Cina saya ingat mungkin mungkin dalam Uh, pusing dua tu kita tambah saya ingat. Jadi pusing pertama ni kita dapat satu saja betul. Saya setuju memang kurang tapi tapi walaupun dia kurang tadi kalau kita lihat statistik tu anu uh, uh, bilangannya eh uh, ni saya tengok ya. Bilang tu. murid uh, sekolah York Queen tu adalah seramai 70 orang berbanding Convent 88 ya. Jadi uh, maknanya bilangan dia walaupun sikit tapi dia dapat memberi feedback juga ya eh? seperti sekolah konven uh, dan sebagainya tadi. Uh, kalau so, saya lihat uh, ada perbandingan etnisiti itu uh, sekolah yang lain-lain jenis etnik lain-lain tu bilangannya lagi kecil. 22 orang tersilap silap eh? ya. banding dengan India ya. Yeah? Tapi dia boleh memberi uh, memberi keputusan yang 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 tinggi ya. Min yang tinggi ya, walaupun dia kecil. Jadi saya nak katakan a uh, size sample tu uh, memainkan peranan yang besar. Saya ingat uh, tak tak begitu sangat sebab sebab kumpulan lain-lain dalam pohak pusak tu kumpulan lain tu lagi kecil tapi dia boleh boleh memberi min yang hampir sama dengan uh, min keseluruhan. Ya. Yeah? Okey. Tapi uh, Memang ada adalah baik kalau kita boleh buat uh, gunakan instrumen yang sama buat di sekolah-sekolah jenis kebangsaan Cina yang lain untuk melihatnya. Sebab dia memang dia punya min tu rendah, rendah. Tapi kita tak, tak boleh kata ini kerana sample size saja. Kita kena lihat dari segi budaya, budaya orang Cina. Mungkin culture orang Cina dia tak menekankan sangat agama. Ya. Tak macam-macam macam, -macam orang, orang Melayu Islam. Ya. Tapi dia ada empathy. Dia ada benda lain. Jadi ini yang kita kena lihatlah. Okay, so, uh, soalan yang kedua tadi daripada Encik uh, Zarin, Zairin, Zarin tentang FPK tadi sikit teori. Betul ya? Eh? Sebab tu saya katakan tadi, memang kita kalau kita ikutkan pemetaan tu memang dah dah, dah cantik. Jari kita berkaitan dengan learning to know, learning to learning to do, uh, learning to be dan akhirnya learning learning to live together. Jadi maknanya uh, kita bila kita rangka FPK kita tak, tak rangka macam itu Kita tak ada idea tersebut Tapi kita rangka dari segi jari Kita ada hard 3H lah dah ada Tapi UNESCO dia ikut keadaan masyarakat semasa Sebab tu dia, dia datang dengan empat pillars tersebut Jadi kalau kita lihat basically learning to know ni semua sekolah akan memberi ilmu pengetahuan Tahu lah Tapi tahu tak semestinya membuat Kemudian kita ada learning uh, learning to do, ah uh, di situlah kita nak kena buat. Ya. Yeah? Tapi sebelum learning to do dia boleh berlaku, dia kena intellect kena come sini to think about it ya. Yeah? Uh, kemudian learning to be tu uh, berkaitan dengan kerohanian tadi lah, agama dan sebagainya. Jadi kalau kita lihat uh, kenapa kita gagal dan masih banyak gejala sosial dan masih ada kelemahan uh, karakter yang sangat sangat yang sangat uh, ketara sekarang di kalangan pemimpin sekalipun ya. Tapi pemimpin itu bukan lain daripada FPK. ya. <laughs> mereka lain daripada daripada pendidikan zaman dahulu, zaman British lagi ya. Tapi orang-orang yang mengalami FPK ni mereka sekarang berusia 30 puluhan lah ke atas. Uh, uh 30-an ke bawah. Ya. Uh, jadi ini ini generasinya. Saya generasi lain ya. Uh, mungkin uh, Adrian pun ada daripada generasi uh, KBSM ya. Jadi generasi KBSM kita nampak dia punya perbezaan dari segi agama. Dia menghafaz banyak ayat berdekita ya. kita. Kita tak hafaz ayat banyak sebanyak dia ya. Uh, uh, tapi kalau kita lihat kenapa masih jadi segi agama dia kuat ya. Maknanya KBSM test expect ber, berjaya ya uh, memberi celik agama, ilmu ya. Ilmu. Tapi bukan akhlak lagi ya ilmu saja. Jadi masalahnya timbul kerana dia tidak ada penafsiran terjemahan daripada ilmu kepada doing tu kurang. kenapa ini kurang? Sebab itu berlaku murid dia pakai dia pakai tudung di sekolah, balik rumah tak ada tudung. Pergi pasar tak ada tudung. Sebabnya maknanya dia, dia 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 tak faham. Dia faham ini undang-undang sekolah pakai. Luar sekolah, sekolah tak boleh pakai. Jadi learning to do tu tak ada. Sebab itu kalau nak kalau nak minta pandangan saya ya kita kena ada pedagogi pedagogi yang membuat mereka memikirkan juga inquiry mode ke yang mengajar agama ni mengajar kena transform mengajar agama bukan learning to know saja dia mesti ada learning to do and learning to think about it ha nah, jadi kita kena ubah pedagogi ni ya pedagogi kita mungkin masih tradisional ya untuk tahu saja jadi kita jadi macam komputer lah. Banyak banyak maklumat tapi doesn't mean anything to our life. Boleh hafaz Quran tapi doesn't change my life. So what's the purpose? Tak ada meaning. Kita tak kita ada pembelajaran tak menekankan makna. Ya. Yeah? Okey, kemudian uh, jadi itulah yang berlaku. Sebab so, itu juga saya kata kalau nak mengatasi ini kita kena lihat model-model pendidikan akhlak yang berjaya. Umpamanya Jepun, mereka tak ada pendidikan agama. Tapi mereka ada moral education. Moral education dia lebih baru daripada learning to do. Sebelum dia ada introduce moral education ni, dia telah buat dulu. Buat berdasarkan tradisi dia. Jadi sebab itu dia ada tradisi di sekolah membersih sekolah, membersih tandas, makan bersama, jangan membazir, bersyukur kepada petani bila dia makan. Dia kata terima kasih petani mengeluarkan makanan ini. Jadi dia ada learning to, to do dia buat. Jadi dia buat dan dia fikirkan dia empati ni lagi tinggi. <laughs> empati orang Jepun lagi tinggi. Dia fikirkan orang lain lebih dahulu daripada diri mereka sendiri. Ha, jadi ini yang kita kena tanamkan. Sebelum dia makan tu kita ber kita berberebut ber nak nak ke kantin dan kau boleh nak queue nak depan kan? Ha, mungkin kalau kita ada empati, kita tengok orang ni satu barang je dia nak beli, kita nak beli banyak. Silakan ke depan kita kata. Ah ha, tu ada empati. Jadi maknanya learning to do tu kurang. Ya. Kita tak ada prihatin atau empati pada orang. Jadi maknanya di sinilah saya cadangkan dan saya ada dengar-dengar juga dan pernah ditanya juga, ya. Boleh kita laksanakan tokatsu. Ya. Ya, kita boleh laksanakan tokatsu, tak payah panggil tokatsu, ya. Kita panggil kita punya sistem sendiri, ya. Tapi kita yang fokus kita ialah learning to do. Nak pastikan budak ni buat. Kalau dah biasa cuci tandas di sekolah, takkan dia rasa kotor pula dia cuci tandas kat rumah. Kalau dia dah biasa, biasa cuci tandas kat rumah, dia takkan rasa cuci, kotor cuci tandas di sekolah. Oh menyapu lantai, menyapu uh, ya bilik rajah dan sebagainya. Jadi ini ini part yang part of the curriculum in Jepun 30%. Okay, eh, bukan bukan bukan, bukan uh, kita kat Malaysia buat Tring loceng bunyi. Okey, baru nak atur atur atur, atur kelas ya, eh, sapu ambil penyapu. Tak, tidak. This is part of the of the curriculum. It's not core curriculum. It's part of the curriculum cleaning up. Yeah. Okay. Kemudian soalan yang ketiga iaitu yang sifat perempuan tadi. ya. Di, di barat, uh, kamu kata uh, Encik, apa tadi ya? Samsudin. ya. Di barat, uh, wanita tu dia uh, kurang dari segi agama aja daripada uh, lelaki berbanding dengan Malaysia. Yeah. Uh, itu saya tak ada data lah tapi saya ingat di mana-mana ni uh, mungkinlah wanita Malaysia ni Malaysia saja ke wanita wanita bangsa lain Arab ke uh, kurang ke daripada lakinya saya pun tak tak ada kajian yang kamu kata di negara barat wanita uh, kurang ke daripada lakinya tapi saya ingat dari segi nilai-nilai yang kita sebut tadi uh, dia banyak bersesuaian dengan naluri wanita kecuali lah mungkin mungkin kurang tapi kalau kita lihat pada empati pada efficacy ni, pelajar-pelajar perempuan lebih rajin ya, diligent dan kata ya. Uh, dia lebih banyak uh, dimiliki oleh wanita ya. Sebab itu mereka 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 apa ni? Mereka punya sense of effective tu lagi uh, lagi tinggi berbanding lelaki ya. Jadi maknanya di sini mungkin mungkin kita uh, di Malaysia ni uh, cara kita mendidik anak laki-laki dan perempuan ni mungkin kita banyak uh, beza kan ya, sehingga kan kita kata kalau jaga adik tu anak perempuan saja kalau laki-laki pergi main saja jadi dia tak mengukur uh, kelebihan-kelebihan yang ada pada wanita dan ini juga berasal daripada budaya kita dan kita menganggapkan agama buat sedemikian agama mendahulukan orang lelaki tapi lihat ya. Rasulullah kata dialah yang dialah suami yang paling paling baik. Dia dia berlaku baik dengan isterinya dan dialah suami yang paling baik. Maknanya dia dia jahit dia punya kasut ke, baju ke ya. Kita tak, kita kita kalau boleh nak letak lelaki tu di pedestal dan kita anggap itulah apa yang Islam bagi pada lelaki. Tidak sebenarnya ya. Jadi ini cara kita mendidik anak juga antara lelaki dan perempuan itu menimbulkan perbezaan yang nampak kemudiannya ya. dan banyak memang banyak berlaku masalah ya. Okay, saya ingat uh, uh, itu jawapan yang saya boleh beri kecuali kalau ada yang lain nak tambah terima kasih terima kasih prof uh, ada banyak lagi soalan Prof uh, dalam okay. chat box kita ni saya akan forward okay. pada Prof dan yang lain. <laughs> nah, forward uh, je buat apa? Nanti, bila masa nak jawab. <laughs> uh, <laughs> ada buat tak masa soalan? tak tak mengizinkan ya kita ya. Okay, okay. Uh, mungkin kita next series of Prof uh, Mungkin series <laughs> kedua diskusi ni Sebab ramai yang masih committed ni Kita ada 147 lagi Selepas so, hmm. jam setengah um. dengan, rekt uh. dengan rektor sekali ya. InsyaAllah <laughs> uh. So kita terus ke sesi yang terakhir uh, Tanpa menahkan masa Kami persediakan bagi Profesor Tok Astam Ucapan penangguhan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Syahrin, Prof Rosnani saya rasa memang merupakan lah dalam dalam bidang penyelidikan mengenai sistem dan kurikulum. Alhamdulillah kita semua belajar kejasa banyak dari Prof Rosnani. Um mungkin untuk ee Nutup, saya ingin memberi sedikit background lah mengenai uh, research di Malaysia. Sebenarnya seperti mana di diberitahu oleh Prof Profusnani, dapatan yang di yang dikongsi bersama oleh Prof adalah dari Wave pertama, Advancing Education in Muslim Countries atau uh, Muslim Societies, dan kita melibatkan hanya sekolah-sekolah uh, di negeri Selangor um dan bermula bulan 10 tahun 2018 kajian di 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 uh, apa di um, dibuat bulan 2 hingga bulan 4 tahun 2019 a uh, dan uh, dan kita masa itu uh, melihat uh, kemungkinan akan ada wave 2 dalam masa terdekat So we were waiting lah kita tunggu untuk uh, buat apa dapatan apa sesi dapatan kita mungkin nak combine dengan wave 2 tapi ada a bit of delay dan dan uh, wave 2 uh, bermula bulan 12 tapi di Malaysia sebab sesi kita bermula bulan 1 kita pun uh, apa delay lah kita punya presentation dan uh, wave 2 bermula tahun 2020 bulan 2 dan setelah setengah apa halfway itu MCO dan bila MCO PKP di di apa di um, berlaku di Malaysia terhentilah semua aktiviti ke sekolah uh, saya ingat masa wave 2 tu kita uh, telah pun uh, uh, habiskan apa pendidikan di negeri terengganu ada tiga sekolah di di terengganu uh, satu atau dua sekolah di kedah dan uh, satu sekolah di dua sekolah di johor tapi yang yang satu tu belum habis lagi dan dua sekolah di negeri Sembilan. ya yeah. so dan kita tak sempat nak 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 pergi ke sabah dan sarawak dan mungkin itu kalau wave 2 ni dapat di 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 apa mungkin sampel yang kita dapat tu mungkin lebih lebih mewakili sekolah-sekolah um, di Malaysia tapi walaupun uh, begitu kita telah menghantar uh, data dari sekolah-sekolah uh, uh, wave 2 juga kepada Dr. Ilham di US dan seperti mana Dr. Ilham memberitahu tadi Februari 3 ya, 3 hari bulan Februari tapi masa dia mungkin tak sesuai lah untuk kita di Malaysia pukul 12 tengah hari di di US makna dia pukul 1 uh, malam lah di, <laughs> di di, di Malaysia ya. tapi selepas ya, pagilah selepas um, uh, Uh, pembentangan uh, dapatan uh, penyelidikan global bulan 2 ini kita cadang untuk sekali lagi menganalisa um, data dari Malaysia. Ya, yeah. jadi adalah plan untuk uh, tim uh, penyidik dari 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 UIAM dan juga Triple IT East and South Asia untuk Uh, kalau dipersetujui lah untuk membuat siri yang kedua ya mungkin kita boleh uh, membentangkan hasil dapatan dari uh, gelombang kedua wave 2 yang lebih menyeluruh walaupun dari segi uh, total responden mungkin lebih kurang sama dengan Selangor tetapi ia mewakili Terengganu Kedah Johor dan Negeri Sembilan. At least Peninsula Malaysia lah. Sabah, Sarawak kita tak sempat sebab walaupun MCO telah menjadi CMCO namun we were not able lah. Kita tak sempat nak ke Sabah dan Sarawak. Dan kita ada juga plan untuk buat wave yang ketiga. Ya, InsyaAllah akan ada wave ketiga dan mungkin wave yang ketiga kalau Prof Rosnani masih ada <laughs> ada, <lagi. laughs> ada minat dan tak ada tenaga dah. <laughs> Insya-Allah kita mungkin wave tiga dan dan akan juga uh, melibatkan sekolah-sekolah uh, di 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 seluruh Malaysia yeah. Um kita juga ingin mengucapkan ribuan terima kasihlah kepada pihak Kementerian Pendidikan saya rasa bukan sahaja uh, apa uh, untuk mengadakan uh, pendidikan ini tapi untuk hadir bersama pada hari ini uh, 150 uh, participant yang mungkin termasuk uh, para pentadbir sekolah uh, dan juga mungkin guru-guru dan -guru mewakili uh, Persatuan-Persatuan lah mungkin Prof Husnan ada informasi mengenai persatuan-Persatuan yang, yang hadir sekali. Uh, Alhamdulillah, saya rasa ini merupakan satu uh, permulaan lah sebab kita bentang dapatan dari uh, the first wave ya. dan insyaallah kalau uh, diizinkan Allah kita akan uh, membentangkan juga dapatan dari uh, wave yang kedua dan kalau ada um, peluang kita akan adakan juga research lah yang yang wave yang ketiga dan dan uh, seterusnya this is a ongoing project kalau ikut Dr Ilham dia akan diadakan uh, supaya kita boleh merealisasikan teori-teori atau kerangka-kerangka yang kita banyak mungkin tulis dari segi uh, teori tapi kita we don't have empirical support. Like Saya rasa itu merupakan um, apa the, apa uh, the strength of this research lah. Dia dia turun ke padang and actually to find out. Dan di Malaysia kita begitu uh, bernasib baik kerana kita memiliki um, penduduk yang berbilang kaum, berbidang, berbilang agama. Ada sekolah agama, ada sekolah kebangsaan, ada ada begitu banyak sekali jenis-jenis um, sekolah -jenis yang ada di Malaysia. Mungkin Prof. Rosnani melihat ini sebagai satu masalah dan dan hmm. perlu disatukan. Tapi dari segi penyelidikan, it is wonderful lah. Kita kita boleh buat macam-macam uh, research untuk membuat perbandingan, ya. Jadi saya rasa itulah sebagai koordinator uh, uh, projek ini bagi PH UAM Triple IT East and Southeast Asia Kita ingin uh, berkongsi sedikit lah Hasil dapatan Kalau ada feedback dari uh, uh, Para hadirin Please uh, hantarlah Kalau bukan dengan chat Please email Apa-apa um, cadangan Atau um, uh, Pertanyaan ya, Mengenai uh, wave yang pertama Atau wave kedua Dan insyaAllah uh, di masa depan Wave yang ketiga saya rasa sekian uh, itu sahaja saya dengan ini uh, uh, apa, hantar you know, give it back to moderator kita saudara Syahrat. Ya. Wallahu'alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Puan uh, Nehran dari Sekretariat baru uh, hantar link untuk kita punya registration. So, uh, mohon diisi, nanti kita akan hantar uh, link untuk uh, YouTube dan juga PowerPoint. Ataupun boleh hubungi uh, Puan Heran dan sahabat-sahabatnya. Terima kasih uh, Prof. Zan, Prof. Rosnani, uh, Prof. Aslam Dan bagi pihak, sangat-sangat uh, terima kasih kepada Office Rector Prof. Tan Sri Zul uh, kerana sudi hadir pada hari ini Dan of uh, course kepada Kementerian Pendidikan. Jadi kita tangguhkan dulu a uh, seminar kita pada hari ini dengan baca ummul kitab dan surah Al-Waqi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wabarakatuh.